Sebelum tidur, sebab kami bimbang Kalau-kalau nak tunggu pagi esok, takut tak sempat Sampai pagi esok kami mati malam ni Tak sempat, rugi lah Maka semayang siap-siap sebelum tidur Satu rukaan, tapi kita semayang tiga rukaan Lagi baiklah, Alhamdulillah hmm, kan? Kita semayang sunat, witir Supaya Allah akan ampunkan segala dosa-dosa kita Baik, apa lagi kita nak buat Lepas tu, kita pun Siapa ada sama nak, -nak tidur Masjid, tidurlah, nak beri etikaf Etikaf lah, hmm. tapi yang saya nak beritahu Yang mudah yang senang kita buat. Ha sebab ikut saya macam saya ni malas. Jadi kita buat yang minima. Lepas habis kita tak nak beretika kita balik rumah. Okey balik rumah maka kita pun sebelum tidur macam biasa kita baca ayat Quran. Kita baca surah apa? Yang biasalah kita baca surah Al-Mulk. Nah Ha, hmm, surah Tabarakalazi tu kita baca ya tu jangan tinggallah 30 ayat je pun kita baca di rumah kan. Kenapa kita baca surah Al-Mulk itu? Sejak dulu lagi. Supaya hak kata Nabi siapa yang baca surah Al-Mulk ni sebelum dia tidur, ne, malam hari, maka Allah akan permudahkan bagi dia melintasi titik siratul mustaqim. Ha hmm, ni, dia permudahkan oleh Allah melintasi titik siratul mustaqim. Orang lain lintas selama 3000 tahun. Kita orang-orang yang baca Al-Quran khususnya surah al-mulk ini maka dia al-kalintah titi suratul mustaqim sepantas kilat kan sepantas kilat selangkah sup, sampai dah Allahu akbar itu di luar Ramadan dalam Ramadan apatah lagi digandakan dengan dengan apa tu 700 kali ganda ha lepas baca surah al-mulk kita bacalah surah sejadah macam biasa juga kan surah sejadah kenapa surah sejadah surah alif lam mim tanzil tu lah yang yang kita nak baca pagi-pagi Jumaat sujud sejadah tu kan Hmm, kita baca surah sajadah. Kenapa surah sajadah? Sebab surah sajadah itu mempermudahkan kita masuk dalam syurga. Mempermudahkan kita masuk dalam syurga. Kita baca lah surah sajadah. Jadi jangan kita tinggahlah yang tu. Dan tambahan lagi kalau ada masa nak baca bacalah semuka ke dua muka ke. Dak ustaz saya nak baca satu juzuk. Silakan. Oh saya nak baca banyak-banyak ustaz, dua juzuk. Alhamdulillah. Tapi sepaling baca bacalah dua surah tu. Ha, hmm, eh? Lepas tu jangan lupa lah baca ayat kursi dan sebagainya itulah. Harian-harian eh, kita tu. Kalau nak baca sedikit al eh, Quran silakan. Baik. Selepas pada tu. Apa lagi kita nak buat? Nenek, nenek udah hujung Ramadan ni. Eh. Apa lagi kita nak buat? Sebelum tidur. Seperti mana yang kita belajar dalam kitab Al-Jawahar Al-Mawhub. Hendaklah kita mengambil uduk ambil wudu tuan-tuan ambil wudu kita dah masuk bilik ayuh gosok gigi cuci muka nak tidur kan cuci apa yang patut kita cuci kita kencing sebab nak tidur tu Ambil lah wudu jangan malas ambil wudu ambil wudu ha. jadi kita tahu wudu ni siapa-siapa yang ambil wudu selama mana dia ada, masih ada wudu selama itu dikira sebagai ibadah kita ambil ambil uduk kita berjalan pergi mana-mana selama kita berjalan kita dikira sebagai ibadah sebab apa sebab kita ada uduk Orang yang ada uduk sentiasa malaikat tulis baginya sebagai, sebagai orang yang sedang beribadat, ibadat, ibadat. Jadi kita nak tidur pun kita pun ambil ayat semayang kita tidur. Bila kita tidur maka kita akan dapat pahala sampai ke pagi. pahala sampai ke pagi. Habis itu kalau kita batal, tidur memang batal. Memang kita tidur batal yang ulu. Memang batal. Tapi pahala kita tak batal sampai pagi. Oh, Terus sampai pagi pahala kita. Seperti mana orang berutuk. Dan begitu juga nak tidur tu zikir sikit. Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad ka. atau senang la ilaha illallah. Mana? Ilah Allah. sebab tak payah nak berkumak kum kami lidah kita kan. Tak tahu ayah berkumak kum kami bibir kita. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Illallah. Siapa yang berzikir ketika nak tidur tu dia akan terlelap dia dengan dengan zikir maka dia akan dapat pahala sampai ke pagi seolah-olah dia terus berzikir sepanjang malam dua dalam satu ah oh, ni ni kita dapat ni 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 nak tunggu lalu tu qadar ni yang kita boleh juga buat di luar Ramadan kan dah habis pagi esok ha kan pukul 5 pagi esok kita bangkit siapa-siapa yang qiyamul lail di masjid kan nak dapat nak dapat bimbingan untuk sembahyang-sembahyang tahajud dan sebagainya silakanlah di masjid ni kita pun kita nak buat malam tadi kita buat Siapa-siapa yang mendapat bimbingan, nak dapat bimbingan untuk semayang tahajud malam, datanglah. Sebab tahajud ni dalam bulan Ramadan, Nabi pernah berjemaah. Maka sebab itu kata ulama, tahajud ni bulan -bulan, dalam bulan Ramadan, di, di apa ni, dibolehkan berjemaah lah, sunat berjemaah. Di luar Ramadan, tak ada tak disunatkan. Sebab sebab Nabi hanya dalam bulan Ramadan, dia berjemaah. Apa tu tahajud ni sekali kan. Maka kita bolehlah. Dan bagi selepas tu pula, kita ada buat semayang sunat tasbih. Main sunat tasbih kan? Nanti kita sebut, kita sebut nantilah. Jadi mana hak kita, hak di rumah ni. Ha, hak di rumah ni bangkit-bangkit pagi pukul lima tu. Nak bangun sahur tu. Bangun-bangun nak bangun sahur tu. Ambil yang semayang, pergi semayang dulu. Semayang sunat tahajud. Ha, semayang sunat tahajud, dua rakaat Allah. Saja aku semayang sunat, sunat tahajud, dua rakaat kerana Allah Ta'ala. Lepas patiah, baca. Baca la Lepas patiah, yang rakaat kedua, baca kul wallah. Kenapa kuliah dengan kul Allah? Sebab itulah surah yang paling Nabi suka surah pendek yang sangat nabi suka qul dengan qulllah untuk sembahyang sembilan sunat nah yang nabi suka pasal apa sebab dua surah itu menyelamatkan kita punya akidah kita waktu dekat dunia dan juga waktu nak mati waktu qul dengan dan qulllah ha nah jadi kita baca qul ya dan tak dapat tak hafal lah qul tak hafal qul tak payah baca baca wallahu ta'ala ta amin rukuk jelah ha kan? nak baca surah lain pun boleh okey lepas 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 tu nak baca nak sembahyang yang lain tak dia kata nak sembahyang sunat taubat tak? Nak sembahyang sunat taubat pun tak apa, tak sembahyang pun tak apa. Sebab dalam tahajud ada taubat, ada hajat. Dalam tahajud itu dia ada taubat, dia ada hajat. Ha, hmm, ni. Dengan sembahyang sunat tahajud tu boleh kita bertaubat, juga, juga boleh berhajat. Jadi nak sembahyang sunat taubat pun tak apa, tak sembahyang pun tak apa. Hajat nak sembahyang pun tak apa, tak sembahyang pun tak apa. Sunat, taubat, sunat tahajud sudah merangkumi lah. Tapi kalau kita nak detail lagi, hajat nak buat, taubat nak buat pun silakan. Boleh. Baik, sekurang-kurangnya Uh, tahajud. Lepas tahajud tu kita pun istighfar lah. Astaghfirullah. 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 Sebab Allah sebut dalam Quran ciri-ciri orang ahli syurga mereka ni beristighfar pada waktu sahur. Wal mustaghfirina orang ashar. Orang-orang yang beristighfar pada waktu sahur dekat-dekat ha, nak -dekat, subuh tu istighfar astagfirullah atau As sementara nak makan isteri kita bang bang main makan baru kita pi makan ha, jangan nak tidur eh tunggu isteri bangun bang bangun bang makan baru genyih mata apa barang kita dah nak hujung-hujung Ramadan ha, awal sikit isteri sebelum dia pi masak tu pi sembahyang sunat tahajud dua rakaat ha. lepas tu pi lah masak sebab memasak pun adalah ibadat juga ha, baik Selepas itu, selesai itu istighfar, istighfar, astagfirullah, astagfirullah. Sampailah masuk subuh. Nak tidur, sak tidur lah. Lepas itu subuh. Subuh jangan lupa lagi. Lepas azan subuh, jangan lupa semayang sunat subuh. Hmm. Semayang sunat subuh, Allah saja kau semayang sunat subuh. Dua rakaat kerana Allah Ta'ala. Kenapa? Sebab Nabi kata siapa semayang sunat subuh ni. Sunat subuh yang kita dah buat tu. Nilainya besar mana? Nabi kata semayang sunat subuh itu lagi mahal daripada dunia dan isinya. Kan? Semua orang tahu itu. Tapi nak buat tu berat. Ha? Dia kata semayang sunat subuh tu lagi mahal daripada dunia dan isinya. Kita kata dunia ni mahal dengan tujuh petala bumi, tujuh petala langit, dengan bulan bintang cakrawala semua. Dan isinya ada kapal terbang, kereta api, pasar raya, jongkong mah, duit ringgit, bank-bank semua tu. Semua tu mahal kan? Semayang sunat subuh lagi mahal. Ha, nilai je. Jangan tinggal semayang sunat subuh. Ha, no? Dan akhir sekali kita buat semayang subuh berjemaah. Subuh berjemaah nilainya banyak mana? Nabi kata semai subuh berjemaah ini pahalanya seperti mana orang beribadat satu malam. Start daripada maghrib tu pukul tujuh maghrib sampai pukul tujuh pagi. Tujuh maghrib sampai tujuh pagi penuh dengan ibadat. Semayang apa tu subuh berjemaah lagi besar daripada tu. Oh tu jadi maknanya kita complete start daripada maghrib sampai waktu subuh. Andai kata malam esok adalah malam Lailatul Qadar, ngam-ngam seluruh ibadat kita daripada maghrib sampai subuh itu digandakan oleh Allah seperti mana dilakukan setiap malam selama seribu bulan. Oh, tu dia. Ha, ya tu dia katakan nak nak cari Lailatul Qadar. Bukan tunggu. Ha, eh, dah. Kita buat ibadat. Senang ke susah? Senang. Sebab saya sebut ni ialah yang minimal. Dia pun kata nak ambil cuti, nak pergi beretikaf. Saya kata tak payahlah. Bukan senang nak beretikaf. <laughs> Biasa kita duduk raya, merata, tiba-tiba duduk kat masjid. Kan? Tapi nak buat silakan. Kan? Tapi bagi saya, yang minimal ni. Tapi kalau kita renung tengok, walaupun minimal, walaupun kita tengok kita punya perbuatan kita kecil, tapi nilainya di sisi Allah sangat besar. Kita harapkan, ber kalau bertepatan dengan Allah Tuhan, digandakan oleh Allah. Seperti mana kita buat tiap-tiap malam selama seribu bulan. Habis itu macam mana nak tahu? Satu persoalan yang orang tanya. Aduk tanya, macam mana kita nak tahu? Kita buat tepat, tak ada siapa tahu. Habis itu bila nak tahu? Hari akhirat esok baru kita tahu. Oh, no. tu dia pampang-pampang kat -pampang kita. Ibadat, hui. Tu dia baru kita nampak. Ibadat kita, kita pun nak buat 80 tahun. Kita heran. Eh, aku mati umur 65 tahun. Macam mana ibadat aku 80 tahun lebih? 83 tahun ibadat. Macam mana? Aku start ibadat umur 15 tahun umur 60 tahun mati. 45 tahun dia aku beribadat. Macam mana diganda sampai 80 tahun? 83 tahun. Rupa-rupanya kita buat ibadat hari itu tepat pada malam Lailatul Qadar. Digandakan selama 1000 bulan. Kita tengok kita sedekah kata 100 ringgit. 100 ringgit itu diganda seolah-olah kita bagi tiap-tiap malam. Setiap malam sehingga 1000 bulan. Ngam-ngam pula Ramadan maka digandakan oleh Allah 700 kali ganda. Allahu akbar kalau kita sedekah 100 ringgit digandakan 700 dikalikan kali dengan 1000 bulan Allahu akbar mudah-mudahan ibadat kita tepat pada malam Lailatul Quran macam mana nak bagi tepat mula esok jangan miss ibadat yang saya sebut ni sama-sama kita buat sama-sama kita buat ini sebab saya pun bukan rajin sangat siapa kita malas sama kita buat sama-sama start beresok kita buat sampai lah akhir dan lepas itu esok, dan lepas raya, kita buat sambung lah juga macam tu juga lah. Cuma terawih lah tak ada kan. So buatlah mudah-mudahan Ramadan kali ini, anda kata Ramadan kali ini adalah Ramadan terakhir bagi kita, kita berpuas hati. Mudah-mudahan akan bertepatan dengan Lailatul Qadar. Nah, tak kita dapat kita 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 dapat berkongsi ilmu, mudah-mudahan kita dapat keberkatan insya-Allah Ya. Sekali lagi, tak apa nak keluar sekali lagi. Ah. Lailatul Qadar. Dia ada kata Lailatul Qadar ni kata diturunkan padanya Al-Quran. Nah, Lailatul Qadar ni turunnya Al-Quran. Al-Quran seketika itu diturun kepada Jibril pada malam Lailatul Qadar. Jadi pada malam Lailatul Qadar tu diturunkan Al-Quran seketika kepada Jibril. Jibril agih-agihkannya bermula tujuh bulan Ramadhan tu. Ha, dia, bagi kepada Nabi sejak pada tujuh bulan Ramadhan tu, dia agih-agihkan selama 22 tahun lebih. Ha, kan? Tapi yang seketul kita orang tu, kepada, kepada Jibril tu dah tentu malam bulan Qadar. Tapi sekarang, bila malam bulan Qadar sekarang ni, Quran dah turun dulu orang. Habis tu sekarang ni untuk apa? Sekarang ni para-para malaikat turun atas urusan masing-masing ada yang malaikat diturunkan oleh Allah kerana nak mencatatkan apakah apa ni rezeki-rezeki untuk setahun rezeki untuk setahun kesihatan untuk setahun diturunkan ini masing-masing punya urusan para-para malaikat Dia akan turun eh, pada malam Lailatul Qadar. Sebab itu pada malam Lailatul Qadar itu disuruh kita berdoa, disuruh kita mohon kepada Allah dan sebagainya. Ha, jadi sebab itu keutamanya ialah kita mohon diampunkan dosa. Sebab bila diampun dosa, maka tambah rezeki kita. Diampun dosa, Allah angkatkan musibah. Diampun dosa, maka Allah akan beri kepada kita kesihatan. Ha, diampun dosa juga, maka Allah akan beri kebahagiaan kepada kita. Diampun dosa juga, maka Allah beri rahmat kepada kita. Maka disuruh kita mohon ampun kepada Allah pada malam Lailatul Qadar. Jadi mudah-mudahan kita dapat keberkatan insya-Allah Subhanahu taala insya Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Al Wassallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ajmain. rabbil alamin. Aqulu hadza wa azim li wa lakum. warahmatullahi wabarakatuh.